الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واتباعه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل وأخرج من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا بفتوه العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أَبَعَضُ قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى: وَنَفَنَا به وبعلومه في الدار الامنه. كتاب كتاب كامل 33 كَتَبَ تغب. مصنف رحمه الله تعالى: فصل في سنن الصلاه. Ini satu fasal pada menyatakan beberapa sunat semayang. Hadirin sekalian, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia dan pemberian dia semata-mata. Dengan itu ada kita dan ada seluruh alam ni alhamdulillah. Syukur lebih lagi Allah Subhanahu Wa Taala wujudkan kita menjadi khaira ummah Iaitulah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Dilahirkan kita pula daripada mak ayah kita Islam. Kita dapat Islam percuma tanpa susah payah melalui mak ayah kita. Alhamdulillah. Dibers dibesarkan kita pula dalam keadaan persekitaran nak taat ikut perintah dia meninggalkan larangan dia. Dengan itu kita pun boleh ikut perintah dia dan tinggalkan larangan dia. Alhamdulillah. Diberi pula kita kesihatan, keupayaan, kederat untuk boleh hadir solat maghrib berjemaah. Diberi pula keterbukaan hati berada dalam majlis ilmu. Alhamdulillah. Diberikan pula kesungguhan untuk terus nak belajar, memahami ajaran-ajaran agama yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini, agar dengan kita belajar ini dapat mengisi kekosongan yang kita dilahirkan asalnya jahil tidak ada sebarang pengetahuan walaupun dah dapat Islam melalui mak ayah kita tetapi kosong pengetahuan kita kosong akidah kita kosong dada kita daripada sebarang pengenalan pengetahuan mengenal Allah mengenal hukum hakam Allah apatah lagi nak capai redha Allah Taala Alhamdulillah dengan usaha kita yang begitu kerdil ni Allah Subhanahu Wa Taala limpah kurnia kepada kita kehendak kesembuhan minat haloba untuk berada dalam majlis ilmu seumpama ini untuk kita nak meneruskan khasnya jumpaan kita malam ni nak meneruskan bacaan daripada uh, kitab Mat Matla Madrain Matla Badrain InsyaAllah Alhamdulillah Dan kita dalam masjid ni Mari kita rasakan kebesaran dan Kemuliaan tempat yang kita ada Kerana ni bukan tempat biasa Atas nama rumah Allah Jadi kena ada Jaga adab dan peraturan ni Kalau rumah kita Kita boleh duduk suka hati kita Masjid Kalau kita nak duduk Ada adab dan peraturan ni Kalau dah duduk pun kalau kita belum selesaikan lagi adab untuk menyempurnakan adab kita penghormatan kita terhadap rumah Allah Subhanahu Wa Taala ni disuruh kita bangun solat dulu khasnya taitul masjid kalau tak ada khas pun apa-apa yang kita masuk masjid ada solat sama ada qabliyahnya sunat wuduknya duhanya atau seumpamanya mesti masuk dengan ada tahiyah pasal ni muka rumah kita atas nama Islam, rumah Allah rumah Allah ada peraturan mengikut kehendak Allah bukan ikut kehendak kita rumah kita kita boleh ikut perintah kita suka kita bahkan kalau ikut dari si kaedah akidahnya kita ni walaupun rumah kita tetap ada takluk hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal kita ni hamba Allah Taala bukan saja dalam solat. Kita kena ada hubungan dengan Allah Taala bukan saja dalam solat, luar solat pun ada hubungan dengan Allah Taala. Kalau kita ni hanya rasa hamba Allah Taala dalam masa solat bagi je salam rasa merdeka dah. Dah tak ada rasa dah hubungan dengan Allah Ta'ala. Sesat dia Pasal kita kalau duduk negara Malaysia, selagi duduk Malaysia ikut peraturan rakyat Malaysia tak? Betul. Kalau tak ada lesen, berani buat kereta tak? Kalau berani tu, saja cek nak tak? Jumpa JPJ yang macam kona tak? Kona Ada orang lesen mati tak berani buat kereta tuan-tuan. Pasal tu, apa? Tu. Terlalu taat dengan undang-undang Malaysia. Masya Allah, kita tabik dia. Siapa? Sangat mentaati pentadbiran negara Malaysia. Negara aku. Ha, sajalah kita sebut itu sikit kan. Tapi berapa ramai manusia yang duduk atas muka bumi ni, dia tak boleh taat ikut perintah Allah Ta'ala. Itu masalah dia. Dan kita boleh taat ikut perintah makhluk. Bahkan takut kita nak langgar perintah makhluk. Padahal tak ada lesen bukan masuk masuk neraka dan tak ada soalan dalam kubur tak ada lesen bayar tak mana ada tapi kita takut nak langgar duduk dengan peraturan pula kalau tak pakai tali pinggang keledar kalau nampak JBJ macam tarik tak perlahankan kenderaan tak Tambah ada orang bagi lamp, lampu kata ada speed trap depan tu. Tengok tak lah, laju? Tengok tak? Tengok tak? Kemah diri tak? Kalau tak ada lesen, tukar tak? Dengan co-pilot sebelah. Tukar tak? Tukar tak? Ha. Kalau tak ada yang kereta, mampu tak lalu lah. Macam apa? Tengok pula straight pula tu. Bukan polis biasa ya. ni JPJ ni contoh contoh tambah rotek pun mampus takut tak? tuan kita ada perasaan dengan undang-undang makhluk tapi tak ada perasaan dengan undang-undang Allah Ta'ala tu tanda hati kita mampus gila Oh, Ok saya nak sebut asal apa? Ni rumah Allah tak? Sepatutnya ada undang-undang tak? Terasa tak ada undang-undang Allah Ta'ala yang kena patuh dan ikut? Ada rasa tak? Tak ada. Mau tuan-tuan mati lah hati tuan-tuan Mati lah. Kita tak empat kali. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Tuh. Allah Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mampuh lah. Saya buat. Hati tak pernah ada perasaan nak ikut perintah orang ta'ala. Tuan-tuan rosak kita. Tuan-tuan, orang Islam kita lah ni. Saya sebut orang Islam tu masuk sekali saya lah. Kita ni tuan-tuan, Iman kita zaman lah ni sampai tahap tu. Maksudnya tak hidup langsung kita perasaan dengan Ta'ala. Dalam semayang pun, Zohir saja taat dengan Allah Ta'ala. Tapi batin belum tahu. kan. Dan kita ni kalau ikut dengan Allah Ta'ala ni, bukan saja masa duduk solat tu, bahkan luar solat pun ada hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Dan hubungan pun bukan hubungan Zohir saja, tapi hubungan batin pakaian tutup aurat mesti berapa ramai orang yang dalam semayang pakai teluk tak? kemas tak? longgar tebal tak? liput tak? habis-habis bagi salam macam mana? macam tak ada undang-undang pakai seluar ketat kelek pakai baju ketat kelek lengan pendek kelek ni apa ni? mutuhamu siapa? Orang oh, ingat Allah Ta'ala ni buta apa? Tak boleh saya gagal ke apa tu. Ingat buta apa? Ingat Allah Ta'ala ni bodoh apa? Membuat taat dalam semayang dia berhati. Oh lepas tu luar semayang ni tak berhati dah. astagfirullah tuan wajib kita tobat, wajib betul betulkan diri kita. Khasnya, kita duduk dalam masjid ni ada peraturan tak? Soh pertama tak penuh boleh Soh kedua duduk. Kalau duduk pun sia-sia. Kau -sia. oh, penat emang eh, masjid. Maksudnya apa? Tak ikut peraturan soft. Bahkan kalau ikut peraturan soft, jangan kata tak penuh soft pertama, PC soft kedua, tak ikut peraturan soft, sia-sia yang main masjid. Kita biasa dengar kan, Tok Imam dia sebut apa? Sawu sufu fakum. Biasa dengar tak? Jumpa depan ni, ni sebut. Saya tak perasan ada sebut, tak sebut. Yang ni pun sebahagian daripada perkara yang nak menyempurnakan solat kita Tok Imam kata apa? Sawu sufufakum fa inna tasiyata sufuf taswiyah taswiyah tas sufufi min miqam min iqamati salam mungkin terjemah kita biasa dengar cuma aku tak faham kot taswiyah ni kalau bahasa kita balance yourself please bunyi orang putih ni adab sikitlah please balance yourself balance apa balance Balance kot tak faham kot pasal pronunciation in English. Balance mana balance? Bagi balance lah sikit. Balance tau. Apa maksud balance? Jangan kanan kiri tu sengit. Belah kanan penuh, belah kiri kosong. Mereka tak tak faham balance. Bagi kena elemen bagi betul lah. Buka tayar gitu. Ha, balancing tayar pun bagi betul lah. Ha, ni bagi balance betul soft kalau tak perlu beleng kalau imam tak salah bubuh tengah-tengah bubuh belah kanan bubuh belah kiri supaya semua so sah -so belah kanan boleh faham macam tu lah nak ada tak? duduk tengah-tengah lah imam ni lepas tu nak balance sawu tu maksudnya apa balance ni isi sini Ah, ha, ni kena isi ke ni faham kot saya sebut barang kan bukan isi penuh ni apa tu ha ni ha ni saya ingat kalau tuan-tuan naik kereta macam tu makan tayar habis. Hmm. Hmm. Kita dengar mak dunia faham gelak tu. Kalau otak kita tak betul apa tu? Hmm. Itu balance bahan. Ni balance nak ni. Depan kosong banyak, ini eh, duduk belakang penuh. No. Balance tak balance? Ha, kita gelak kita. Eh? Gelak kita tau. Tapi tak boleh nak gelak. Kena pula muka, merah muka. Oh, ustaz ni buah kat kami awak ya, lagi. <laughs> Sorry <laughs> tak <entah> saya. Tak kena ni barat lagi kat tu. Boleh kot sini-sini tu lah kan. Kalau orang ada akal tu, dia buat apa? Hah? Boleh main depan tak? Boleh kan? Yang tak main depan ni, pasal apa ni? Boleh kan tu InsyaAllah. So, tak langkah selangkah ke rugi kan? kebaikan ni ulama-ulama kita sebut tutup guru kita sebut dia tonton mai selangkah ni bahkan tutup guru saya duduk dengan ngaji tutup guru dia sebut macam ni simple dia sebut kata apa sejauh mana kita jaga adab dalam majlis ilmu sejauh itulah Allah Taala akan bagi manfaat ilmu dalam majlis ha lah, senang sejauh mana kita jaga adab dalam majlis ilmu sejauh itulah Allah Ta'ala akan berikan manfaat ilmu yang kita belajar tuan-tuan nak duduk belakang pun, saya nak kata apa kan saya, kita tak boleh nak paksa-paksa orang tambah pula dia ada dalil lah la ikroh fiddin nak ikut more kan, lah. nak ikut saya lah. payah kan lah nak sebut saya nak sebut begini satu kita tengok kadang-kadang kita main masjid 10 tahun lah, tapi tak manfaat sikit pun nak jadi bilal tak boleh tolak ke depan tak boleh dia tak keting jadi tak faham pasal apa? Hijab nak faham syariat. Pasal apa? Tak jaga adab. Hadirin sekalian, kita mengaji ini ilmu suku adab suku maksudnya. Kalau tak jaga adab walaupun ilmu mu tinggi melangit tak manfaat jangan ngentu untuk orang untuk diri sendiri tak manfaat. Tak dengar ayat Kadang-kadang kita dengar kelebihan berjemaah tapi tak mau pergi masjid. Tak manfaat ilmu kita. tak manfaat ilmu tu tak mendorong kita untuk bawa kita taat Allah Taala. Kita tahu fadilat soh depan tapi giduk belakang. Tak manfaat langsung ilmu kita. Tak manfaat. Saya turun syarah saya tutup guru sebut apa. Saya turun sampai ya. Bayang tengok tak manfaat tu. Kita tahu kebaikan-kebaikan yang sepatutnya kita buat kebaikan tapi tak manfaat. Apa maksudnya? Hati kita mati tu, kan. Kita tahu kelebihan zikir, baca Quran, tentu kan. Tapi buat macam mana? tak ambil manfaat langsung. Bahkan kita nak cari yang mudah, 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 mudah untuk mengelak daripada hukum-hukum syarak. Bukan nak jadi makin takwa, tapi jadi makin takwa. Hmm. Minta lindung kita mudah-mudahan dengan majlis yang kita duduk ni, Allah oh, Ta'ala taufiq hidayat yang kita buka pintu hati kita seluruhnya untuk dapat manfaat besar menjelis ilmu macam ni ilmu manfaat ni macam mana ilmu yang boleh membawa kita beramal ilmu manfaat ialah ilmu yang boleh membawa kita beramal ilmu bermanfaat adalah ilmu yang boleh membawa kita beramal dan beramal ni bukan saja amal zahir tapi hmm. amal batin kita bila amal zahir tu biasanya dia akan mendalilkan batin kita macam mana? Betul eh? Ya? Tuduh orang, masalah tak? Lah, saya tak ada niat tuduh-tuduh apa tapi apa ukur baju di badan diri. Sayang kita mengaji kalau tuan-tuan ada ikut arwah Tok Guru Fatih dulu, dia selalu sebut ni, tepuk dada tanya iman. Hmm. Ukur baju di badan diri. Nak ukur. Saya nak ukur, saya tak tahu tuan-tuan. Ha, saya pun bukan kasyah boleh tengok batin orang. Tuan pun tak tahu batin saya macam mana, saya pun tak tahu batin tuan-tuan. Tapi saya tolong sebut apa dia yang sepatutnya berlaku kat kita. Jadi kayu ukur tu nanti boleh untuk kita nak menilai, kita muhasabah. Khasnya nak sebut mengenai ilmu yang kita belajar ni, dia akan dapat ilmu munafat. Apatah lagi, kita makin nak mengaji kita tak? Lah. Mengaji nak tambah lah. Nanti cuba tengok. ni kita belajar ni makin banyak, makin banyak akhir belajar. Kau tambah ke? Ke? Macam tu eh, tak naik langsung. Uh, kalau tak naik ni masalah lah. Kita biasa dengar kalau hadis-hadis Nabi SAW kata orang mukmin ni lah orang hari ni mesti lebih baik pada semalam. Oh. Kalau hari ni mesti lebih baik pada semalam, mesti esok lebih baik pada hari ni. Oh. Jadi macam mana boleh dapat fenomena tu mesti apa dapat tu telan, telan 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 makin mendorong kita untuk jadi baik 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 kita bab tu kadang, -kadang kita tak mau muhasabah diri tapi kalau gaji bonus tak dapat ah, macam buruk kan buruk tak dulu dapat beri lah ni tak dapat beri mecik kena kencing tak kan? Hmm, kena kencing marah murih tak ni mah Mungkin tak? Agak kalau pilihan raya sekali lagi, menang ke lah? Ya, boleh boleh. Hmm, kalah weh. Tambah gerik yang tak bau lah mau. Ha. Ini pun memang tak bau tak? Tak faham sudah saya sebut apa kan? Betul tak? Ha. Kita kan nampak dunia kita nak naik. Siapa nak gaji 500 daripada dulu sampai sekarang? Ada tak? Kalau ada lah siapa? Bodoh tak? Bodoh. Tapi amalan tak mau tambah, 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 tambah. Duduk tak biasa, tak depan belakang, nak duduk depan. Oh, masalah ni. Tambah pula, tempat kosong penuh. Banyak kan? Eh? Banyak jawatan kosong. Dia boleh, istilahnya kona'ah. Oh. Gaji RM2,000 ada, gaji RM3,000 ada, gaji RM4,000 ada. Dia ambil hak gaji sebulan RM500. Hmm, tak apa, aku kona'ah. Padang Entah, bayar tak? Entah, ni lah keadaan kita kan. Yang tu nak suluh kita punya iman ni hidup lah mampu lah tu. Ha. Mudah-mudahan orang taklah taufik hidayah kita, orang taklah bagi yang kita lembut hati dengan duduk majlis ini berkat dengan hadirnya para malaikat dengan hadirnya roh-roh awliya para nabi, para rasul semua dia nak datang majlis mana Wallahualam kita tak tahu tapi kalau kita belajar dalam bab-bab akidah, majlis umpama ini dihadiri oleh ruh-ruh orang yang baik. Eh. Jin suku dah kan. Eh. Jin buah dia. Sebab kita tak nampak eh. Ruh pun, mana ruh yang Allah Ta'ala izin kan? Apa lagi, ruh syuhada, ruh siddiqin, ruh pewaris Nabi. Apa lagi, ruh buat Nabi-Nabi, Rasul-Rasul. Dia akan datang pada majlis yang mana mereka nak datang. Ha, lagi besar kita jaga adab, lagi dia suka hadir majlis itu. Ha. Jadi mudah-mudahan dengan kalau dia hadir ni, ha, kita dapat tui dia sikit pun jadilah mudah-mudahan. Contoh nak tui besar lagi macam mana? Dapat tui tu faham, faham. Ha. Nak dapat pang besar lagi macam mana? Hak jom yang dekat. Lagi besar. Dia punya manfaat. Iya, tuan-tuan. Satu saya duduk ngaji, tutup guru sebuah, ada kata, lagi besar kita jaga adab. Dalam majlis ilmu Lagi besar manfaat kita dapat Di sebaliknya apa? Kita tak jaga adab majlis ilmu Tak ada manfaat kita dapat Daripada ilmu yang kita dengar dan faham Pasal apa? Pasal tak boleh guna untuk buat beramai Tak boleh Bahkan ilmu ni dia jadi macam Ular berbisa patuk orang Dia tak boleh nak Nak jadi manfaat untuk diri sendiri Dia akan jadi ilmu untuk patuk orang Lepas tu tak pun dia nak dia akan gunakan ilmu tu untuk dia patuk balik orang lain ilmu tu tambah pula ada benda dia tak puas hati ada benda yang dia dengar dia faham yang ni tak setuju dengan nafsu dia dia ko patuk dia bukan guna untuk perbetul dia akan guna untuk cari aib orang Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang tak boleh jaga kita orang taklah hidung kita macam duduk dalam satu majlis juga, saya ngaji untuk tegur sebuah ini. Kita makan setalam. Ha? Makan setelah setalam. Tapi belum tentu orang semua yang makan tu kenyang. Maksudnya apa? Ada yang tak ambil suap masuk mulut. Dia duduk setalam. Ni, hmm, talam duduk depan. Hmm, saya ingat. punya berlaku ni hmm, balik duk lapar tu maksudnya apa? tak makan ni. duduk majlis ilmu nampak duduk dalam majlis tak? duduk dalam masjid tak? baik duduk depan duduk belakang duduk suku eh, duduk depan pun kadang-kadang jaga -kadang agak nama je duduk depan tapi bukanlah orang sini saya ni Ini orang Afrika ni nama je duduk depan tapi rupanya duduk kunyah ni Tuan, Dengar nak sebut ni. Orang munafik ni zaman Rasulullah ni sembahyang belakang Nabi. Ha eh, lah. Kalau hak tu pun munafik lagi, hak duk jong tu tak tu nak kata apa. Oh, tu kan. Kita risau. Betul saya ui. Ayah sebut ni saya memang luar mahu saya. Macam apa? Oh goh, takut kita lah hak kena tu kita dah sebut munafik kau eh. Kita munafik besar ni. Kan? Tambah pula saya sebut ni, Rupanya saya lah nak patut orang tu, saya tak menafaat eh pun untuk diri saya. Nah, orang bila, minta lindung ya Allah. Ha. Jadi saya sebut ni, tiada lain menaikan Rasulullah isyadat apa? Ad-din an-nasihat. Agama ni nasihat. Apa maksud nasihat ni? Iradatul khair lil mansuh Kita nakkan orang di nasihat tu supaya dapat khair, macam mana khair tu kita dapat. Mudah-mudahan, perkataan ni tu, orang taklah taufiq hidayat kita untuk terus nak betulkan diri kita, muhasabah diri kita, lembutkan hati sanubari kita, menerima hukum hakam daripada dia, memahami kehendak-kehendak kehendak dia, boleh lawan kehendak nafsu dan syaitan ni yang siada meruntun kita untuk langgar perintah Allah Ta'ala supaya kita ni betul-betul boleh jadi hamba dia, dapat reda dia insyaAllah. Alhamdulillah. Baik. Kita nak sambung ni kata dia Faslun fi sunanis salah ni suatu fasal pada menyatakan beberapa sunat solat, sunat sembahyang. Jadi kita kalau ikut baru je selesai mula bulan sudah mengenai rukun-rukun solat. Yang ni nak masuk bab sunat pula. Okay. Belajar bab sunat ni kena ambil perhatian tani sikit. Kita memang sedia faham tak? Bila sebut wajib ni buat berpahala meninggalkannya berdosa. Bisa dengar tak lah tarikh tu kan? Solat eh, sunat pula. Apa maksud sunat ni? Buat berpahala, meninggalkan dia, taklah berdosa. Kita pi sekali lalu. Haram macam mana? Haram ni buat berdosa, meninggalkannya berpahala. Ya. Makruh macam mana? Buat taklah berdosa, tapi meninggalkan dia berpahala. Itu makruh. Harus macam mana? Buat dia ataupun tinggalkan dia dia tak membawa dosa dan tak juga membawa pahala. Ni sebut sekali lalu lah kan. Orang panjang-panjang juga. Baik, tarif ada. Kita biasa dengar. Kita pun faham. Yang ni ada kelihatan adalah tarif fiqh yang ulama' dah proses daripada Quran dan hadis. Ni kesimpulan hukum hakam nak tengok ni level apa? Wajib atau sunat Itu juga haram, makruh Dia ada level dia. Atas nama haram, makruh, haram, hui, janganlah. Bahkan makruh pun kalau boleh jangan usik. Bahkan harus pun kita atas kata boleh tak bawa pahala, tak bawa dosa, macam mana pun. Kalau kita urus bagi betul, sebab buat benda harus ni kena boleh jadi pahala. Di, di sebaliknya juga, walaupun asal dia tu, dia bukan khas ibadat, tapi tak kena gaya, sebab benda harus ni boleh jadi dosa. Oh, dia boleh jadi gitu. Hak wajib macam mana? Memang tak boleh tinggal. Jadi nak perkayakan diri dengan sunat. Dan ini saya sebut sekali, prinsip je. Um, kita ambil prinsip sekali lagi. Uh, sekali lagi. Wajib buat pahala tinggal berdosa. Memang tak boleh tinggal. Sunat memang buat pahala. Meninggal, meninggalkannya taklah berdosa. Kalau faham tu apa? Elok sangat dibuat. Uh, kan macam tu ayat buat dapat pahala elok sangat dibuat. Wajib ni kata Imam Ghazali rahmatullah alaih dia macam modal sunat ni untung. Siapa menegak tak mahu untung, tak senang. Hmm. Satu sembahyang fardu, duk sah depan sunat. Satu memang duk belakang ke. Hmm, tinggal tak berdosa. Duk belakang pun tak pok kau dosa oh gitu hendak dengar elok tarikh fik ni kita kalau tak faham cara betul yang tu akan sebab jadi gurur dengan syaitan dengar elok tarikh fik ni tak kena cara belajar yang ni gurur syaitan Tak mana gurur syaitan tak ada langsung semangat nak buat benda sunat bahkan dengar sunat hmm. urur dengan syaitan urur dengan nafsu pasal apa? pasal tak ada hati tak ada perasaan langsung nak buat benda sunat na'udzubillah baik, tengok eh ha, khasnya kita duduk dah duduk pula maulid ni kita ni kalau ikut atas akidah kita La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dua-dua kena asyhadu ni besar sekali hidup kita ni Allah maksud Allah adalah maksud hidup kita bahkan kita kena kenal Allah faham ke Allah Taala cinta Allah Taala ni cinta yang besar sekali lebih cinta daripada segala-galanya pasal apa pasal tanpa dia silap kalau dia tak buat bukan tanpa dia dia mesti ada punya kalau dia tak jadikan kita, kita tak ada apa ni. Eh? Tak ada apa ni. Eh? Kalau kita dapat duit, Tok Najib bagi dulu seribu, ingat tak? Sekarang tak dapat lah. Jasamu masih tetap dikenal. Saya bukan suruh ingat Najib tu. Saya nak sebut prinsip berfikir. Kalau dia bagi seribu setahun pun ingat tak? Bawa berapa kali dapat? Dua kali ya? Eh? Nak masuk kali ke ketiga? Tak. Macam ya, tak dapat ah. Contoh, contoh. Allah Ta'ala bagi kita apa ibu? Siapa lagi kita kena ingat? Saya dengan dia tutup guru di fikir senang. Kita beranak-beranak ada perut ibu lah. Eh. Semua anggota kita lengkap dia Mata ni kalau boleh jual ada berapa ribu mata tu. Ya. Telinga berapa Mulut apa ibu? Jantung apa ibu? Buah pinggang apa ibu? Siput kita tu bapak ibu melawak sikit tu. Siput tu kemaluanlah. Tubik-tubik kemaluan tak ada. Tak boleh ada dua kemaluan. Lalu so, ah. dia bagi satu. Allah. Kalau ada tu kena buang, kena potong pembedahan bukan murah tu. Okey, boleh faham saya sebut apa nak? Mahal tak dia bagi? Ada tak ingat dia? Tak dak langsung. Mati lagi hati kita lagi. Mati lagi. Lah. Aduh. Oh, tuan kita ni bila tak belajar akidah ni yang mati semua. Tu yang bila belajar pekah, belajar gini ni. Sunat, sunat, sunat. Aku dah buat fardu. Cik, okey tu. Ha, habis. Dia block lah. Dia block. Block. Sagi baca sunat ni, satu pun tak pakai. Tu kata ilmu tak menafaat. Baik, klik. Ha, tu. Tapi klik pun tak elok kan tak? Ha, jadi, baik duduk dengar. Jadilah ada ha, lagi besar adab kita jaga lagi besar manfaat kita dapat. Kalau tu kita belajar ni takkan belajar tak aras pengetahuan ya. Tambah kalau kita belajar dengan teori pendidikan kebangsaan ni dia ada istilah dia dipanggil taksonomi Bloom. Tak. Orang tak duduk pendidikan dia tak tahu kan. Saya reti lah kan. Apa dia taksonomi Bloom. Kita belajar ni dia ada aras Pengetahuan Lepas tu aras Kefahaman Dah terah kan? Dah lagi Mu baru Faham Tahu Faham Lepas tu Belum boleh analisa lagi kadang analisa pun tak betul Bagi hukum pun tak betul Salah Jawab salah Jawab salah Jawab salah ha, Tak boleh buat analisa Apatah lagi nak sampai aplikasi Sampai aplikasi Dengan kita faham dan reti tu Bangun buat dan boleh sintesiskan dia dan hipotesiskan dia. Orang tak faham dengar yang saya sebut tu. <tuh> ha. Ni dia tak sanong belum lagi. Saya ngerti ke lah. Betul tak? Ada cikgu-cikgu ni kan. Nah, dia mengangguk lah. Mujur lah. Saya cakap tak, tak, tak bohong ni. Eh? Ya kan? Kita rasa kadang-kadang ilmu kita ni tak dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ni dia jadikan kita lah. Ha? Bau, bau arah pengetahuan. Faham? Orang Ta'ala dia yang cipta kita daripada tak ada kepada ada tak? Bau arah kefahaman baru faham itu analisa belum boleh lagi kita makan nasi duk rasa ke Allah ke duk rasa ke nasi ya duk rasa ke Allah ke rasa ke nasi duk rasa ke nasi dia okay dah Mu tak pandai analisa lagi kamu bodoh lagi Mu tak faham lagi Mu belum dapat ilmu lagi okay. tambah nak dapat iman nak yakin Allah belum lagi habuk pun tak ada baru waham nama dia dengan Allah Taala pasal okay, apa tak ada apa-apa lagi dengan Allah Ta'ala. Pasal tak boleh menilai lagi. Nasi makhluk. Allah yang bagi jari nasi untuk kita, untuk kita manfaat. Tapi duk seronok ke nasi. Oh, waduh apa ya? Tak boleh analisa lagi. Apa tak lagi nak aplikasi, nak cinta ni Allah. Saya Allah yang bagi makan aku. Allah yang bagi rezeki aku. Tapi duk rasa, ah ha, duit ni lah bagi aku hidup. Duit ni lah ni. Rezeki ni aku makan ni menyebabkan aku sihat. Oh rupanya kepala otak kita ni Duk ingat kepada makhluk lagi kuat Kita tak sedar, tak faham, tak kenal siapa khalik makhluk Oh tak boleh analisa lagi Tak boleh analisa apa tak lagi nak aplikasi Nak rasa cinta dengan orang Cinta tak kucing tak boleh Mustahil cinta Tambah lagi nak jadi macam Quran sebut Iza zukirallahu wajilat sekulubuhum bila sebut nama Allah ya, Gementar hati Nak gentar apa Tak rasa apa Kering Quran kata apa Wala akbar Sebut Allah ni besar sekali Duk rasa besar apa hmm, Duk zikir Mahlah zikir eh. Tak pernah Tak pernah rasa apa Sebut Allah Ta'ala Quran kata apa lagi Wala amanu Asyaddu hubbalillah Orang beriman ni Orang kasih sungguh Dengan Allah Ta'ala nak kasih apa? Awak tak tahu. Nasihat suruh duduk depan buat kering. Eh? Sambil-sambil itu kata lagi lah. Ha? Huh? Kurang kata apa? Ala bi zikrillahi tatma'innul kulub. Sebut Allah ni boleh tenang nanti. Tenang apa? Tak rasa apa-apa apa, apa, apa. tenang sebut apa? Sebut duit. Tenang. Makan. Tenang. Esok cuti. Tenang. Tenang. Kalau kena tak payah sembahyang je Tenang. Tuan, haru kita ni. Saya nak sebut aras tu. Jadi, di mana kita punya aras kita dengan Allah Ta'ala ni. Ni sebab kefahaman kita. Aras ilmu kita ni. Eh, yang tu kalau tahu boleh sebut juga. Kalau tak ada ilmu langsung, jangan kata pengetahuan, apa tak lagi nak faham, apa tak lagi nak analisa, apa tak lagi nak boleh ada aplikasi, nak Sintesis hipotesis bezakan sifat makhluk hak mana sifat Allah hak mana mana yang sifat aku mana sifat Allah taala nak rasa kita dok hidup ni oh Allah bagi hidup aku buka aku hidup aku tak boleh bagi hidup makanan tak boleh bagi hidup aku matahari tak boleh bagi hidup aku aku pun tak boleh bagi hidup aku yang boleh bagi hidup ni Allah ha rupanya tak reti lagi memang tak reti kan kalau kita tak belajar betul-betul tak bersungguh kalau kita tak jumpa guru betul-betul tak jaga adab pula memang hati kita ni dah kosong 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 naudzubillah. Hmm. Naudzubillah. Satu kita nak belajar ni asal saya nak sebut pak sunat ni bila sunat ni tak mau lah sunat. Ah ha, kita blok saja dah. Sunat apa? Ha, habis kacau. Asal saya nak sebut kita hari ini kalau dah cinta ke Allah Ta'ala, cinta ke Rasul ni, Hidup mati kita untuk Allah dan Rasul. Saya pun boleh sebut eh tuan-tuan, saya pun tak dapat lagi. Dengar elok saya mengaku lah saya kan. Tuan-tuan tak apalah wali-wali tak apalah. Kalau orang cinta Allah Taala dan Rasul ni, hidup dia tak ada lain melainkan Allah dan Rasul. Lah. Kan? Tak ada benda yang ada simpan dalam fikiran dia. Kalau bahasa orang putih sikit, yang always in my heart is Allah dan Rasul. Bahkan Rasulullah pun kata apa? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Belum iman lagi kamu. Sehingga aku ialah orang yang paling dikasih kasih. Kasihlah kita kat Rasulullah. Hmm. Kat Allah Ta'ala pun serupa juga Cuma saya nak sebut ni pasal apa ni? Pasal saya nak sebut Pak Sunat. Ha? Hmm. Pasal kita belajar Pak Solat, Fardu, Ketua. Kan? Kita nak belajar ni, dia yang sebut ni Pak Azan dengan Iqamat nak sebut tuan tu ya. azan sunat dia tak azan sahak semuanya so, Sah? ok saya asal nak sebut kat Rasulullah ni Rasulullah azan sahabat azan dia orang tinggal tak azan tinggal tak ikuman kalau dia orang tak tinggal, memang ada hukum sunat kalau kita faham pekah tu, ada sunat tak azan, tak faham boleh faham saya sebut apa ni? boleh faham saya sebut apa ni? boleh? kalau faham tu tak azan tak tak kamat tak bar eh takbir terus tok imam eh. tambah habis lewat eh ke 10 pun habis hmm. Semayang sembahyang tu yuk, lah ha pasal apa pasal kita duk bang sunnah sedangkan Rasulullah azan tak? dia suruh sahabat azan. waktu dah ke 10 malam aku 11 malam kalau nak mau sembahyang kena azan tak? oh kita bukan pandang sunat tu kita pandai apa? Siapa suruh? Allah Ta'ala suruh tak? Rasulullah suruh tak? Rasulullah Allah Ta'ala suruh azan ni isyarat Quran kata macam mana? وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِنْ مَنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ وَأَمِلَ صَالِحًا Siapa yang lebih baik perkataan yang dia ni duk sebut Sebut dia sebut apa? Waman ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah. Yang perkataan dia ni dia doa aja orang ke Allah Taala. Ayat ni memuji muazzin. Oh apa? Dia sebut apa? Allahu akbar. Allahu akbar. Tak ada lain orang dia sebut. Hadiah tu ikhlas tak ikhlas dia minta nak dapat gaji ya pasal dia tok bilah ke tu lain cerita. Tu lain ha. Itu kenapa betul orang satu hal. Tapi dia sebut tu dia sebut apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ulang dua kali tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nak cerita apa ni? Sungguh weh Allah hebat weh. Bukan main-main ni. kalau saya apa saya kata dengar ni, saya ulang ni, dengar ni. Dengar ni kalau saya ulang empat kali apa you know, macam mana Weh maksudnya bukan main-main ni. Ha, kalau saya kata macam ni, kenduri, lepas isyak. Ulang sekali lagi, kenuri lepas isyak. Ulang sekali lagi, kenuri lepas isyak. Maksudnya, serius saya cerita ni? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Serius tak ni? Tak ada serupa serius Mati lah hati. Bukan mati pun. Uuh, teruk Orang nah, kita. Habis hacur. Habis akidah-akidah. Habis lah. Habi, habi. habi. Satu kita punya perasaan dengan syariat tak hidup langsung. Tak hidup lah. Habis. Alhamdulillah. Jadi asal saya nak sebut tu. Pasal kita nak bicara ni buat azan. Jadi masalah pandang tu lah. Tak. Allah puji buat azan. Lagi. Rasulullah pula macam mana? Oh dia suruh azan. Nak sebut tu satu-satu pun panjang kan. Tapi nak kata kalau Allah puji mu'azin, bagus tak azan? Bagus. Di atas hukum sunat, memang sunat. Memang tinggal tu taklah berdosa. Tapi Allah suka tak? Ha, itulah sunat. Namanya. Kalau orang yang kasih dengan Allah Ta'ala, dia akan suka buat apa yang Allah Ta'ala suka. Ha. Kalau kita kasih dengan Rasulullah, kita akan buat apa yang Rasulullah kasih. Ha, Kalau kita suka syaitan, kita akan ikut apa yang syaitan suka. Ha, ya, dia tahu. Oh, tu yang tu lagi orang oh, marah. Kau ha? oh, marah ha, tu. Ustaz sebut Allah Taala suka sudahlah. Dah <tuh>, lah sebut kesetan tu. Oh. Ulama kita kata apa? Man ahabba shay'an aktsara min zikri. Siapa yang kasih sesuatu dia akan suka sebut. Sesuatu. Siapa yang dia suka tu dia akan sebut. Kalau sebut kereta lah, suka kereta macam mana? Kereta, kereta, kereta. Kedah, kereta, kereta. Kalau baru dapat dulu lesen, gila steering tak? Lah? Oh, nak kereta sewa, kereta pinjam, kereta naik, kereta naik motor, kereta motor. Pasal apa? Ha, dia kasih hak tu eh. Kalau menikah, halau macam mana? Oh, menikah, bini baru, ha, ni baru menikah, kenuri, kenuri, kenuri. Pasal apa tu? Kalau dia suka makan macam mana? Apa pun bila pun makan, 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 makan. Allah tak sebut lah, so. Sebut Allah macam mana? Tawah habiah. Tawah habiah. Hm. Gerik panggil apa? Tawah apa? lawan bae lah ni ha tawak habiq mu nak sebut belah kedah tak atilah hmm Tawak bae oh kalau sebut yang lain penuh bernafsu cerita Astro, enjoy jana oh cerita korea oh penuh bernafsu tapi kalau sebut Allah macam Quran ni dah bunyi lah waktu isyak tak azal-azal lagi macam dah hmm pony hmm Contoh masalah kita ni. Masalah cinta kita bukan ke orang ta'ala ada rasul. Bukan suka duduk dalam majlis orang ta'ala ada rasul. Tapi kalau duduk depan cerita yang dustan je nak. Oh, kalau dapat CD baru pula. Tukar CD, tiga 4 keping apa, Bagaimana aku dua Tengok dengan seronok pula tu. Dengan bernafsu. Oh, sedap ni. Bucum, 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 wah. Oh, oh, dia tumbuk sedap Puas hati tengok Oh, puas hati tak sia-sia beli CD. Hmm, main masjid hmm. beti aku tengok ustaz ni apa masuk waktu tak baca kitab lagi tadi masuk isya dah tak masuk kitab lagi tau masuk kitab lagi ha pasal saya nak baca kitab tu nak kena faham dulu tuan tak faham tu tuan tak faham tak manfaat eh, saya baca ha baik bermula sunat Dahulu daripada masuk padanya Pada semayang ni dua perkara ha, Walaupun tengok dua perkara Besar perkara ni nak sebut ni itu Yang saya sebut dah tadi Sekali lalu dengan clue je kan Apa dia? Pertamanya bang Bang tu azan lah ni ha, Azan Dan Jadi maksudnya kalau nak solat Memang azan ni adalah Perkara yang disyariahkan. Tengok, dia suruh azad ni, jika semayang seorang diri sekalipun. Ha, ya. Sekalipun semayang seorang diri. Cuma soal tengok. Ada tak azan kalau saya semayang seorang diri? Ada tak azan kalau saya semayang seorang diri? Jawab. Hmm. Dia kata, tuan-tuan saya, saya pun dah. Jadi masalah lah kita? Cuma jawab tak? Masalah lah. Maksudnya apa? Kita tak kasih apa orang taklah kasih. Hmm. Beh. Rosak tak akidah kita. Rosak tak hati sanubari kita. Rosak tak iman kita. Hmm. Kalau kita nak pergi majlis menteri lah. Menteri kata, pakai baju kebangsaan. Kasut hitam. Hmm. Stokin belang. Ya tak? Lah. Contoh. Kena patuh tak? Lah. Oh, wey. Name tag jangan tinggal. Ha. Macam-macam lah dia sebut, gini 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 patuhlah. Oh. Majlis Allah dan Rasul Pakai pun kain itu lah. Allah. Yang ingat tak nak asal. Seorang diri pun disuruh asal. Oh. Ugi lah. Satu disuruh tak sembahyang jemaah. Macam apa? Seorang azan biar ada azan kita tumpang azan dia. Ha, mujurlah. Ha itulah lah suruh mari jemaah. Ha, bagus tak jemaah? Bagus tak? Bagus tak? Mari tak? Ha, alhamdulillah mari. Dah mari pun bagus ke kan belum? Ha, telah jawab tu boleh tu faham tu. Saya tanya tak mana tu. Dua depan, dua belakang masa tu. Oh, ha. Dah mari tu suku sembang apa? Duk sok mana? Ha. So depan tu, tu hadir hati tak tanya lagi. Baru mari hari, baru mai sah ha? Belen tak belen. Ke cari kipas tu. Ha, oh, ada ni. Oh, ni blow aircon. Aku suka duk aircon ni. Ha, si si si. Oh, mari awal. Rupanya duk kat kerusi. Orang dah kamat orang masuk. Ha. Oh. Tapi bukan orang sini lah. Orang mana? Ha? Afrika <laughs> um, tu um, keedah sindir tu Saya ngaji pasal Tok Guru macam tu Saya, saya tiru keedah dia ha. Hmm. Ha. Walaupun seorang Satu dah seorang malah Macam mana? Ha, pakai je azan orang Mari tempat mana ada azan Mari ha. Tak payah azan dah Dengan dia azan tu Hukum kita dapat sama macam kita azan ha, Senang kalau kita main rumah, hukum tak ada azan. Nah, ha, receh ha. Baik. Cuma kitab kita ni, dia tak panjang lebar lah. Saya nak panjangkan sikit. Hukum azan tu kan. Maksudnya, faham tu seorang diri pun azan. Jadi kalau jemaah, kena tak? Lah. Ayat dia macam ni lah. Lagilah kena pasal ramai. Pula tu dia di sisi hukum, dia akan jadi hukum sunat kifayah. Seorang azan hal lain tak payah. Umbuh weh, masa mudah gitu kan. Takkanlah semua orang nak kena azan ni, azan, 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 Oh, riuh tu lejik lah azan. Tapi riuh tu betul kan. Tapi keedah dia, dia bila dah ada, bila ada suruhan ni dah ramai-ramai, atau yang dia ada istilah sunat kifayah. Maksudnya seorang ni buat, hal lain tak payah. Nak cari pula, cari terbaik lah. Apa dia? Suara paling kuat. Sebutan paling jelas. Niat paling ikhlas. Oh. Hmm. Azan sebutan pula dengan hadir hati. Jaga ada orang, ada kiblat, apa-apa ada. Oh, uh, panjang lah eh? kalau sebut satu-satu. Cari yang terbaik ni, macam apa? Dengan dia buat seorang ni, orang lain boleh tumpang manfaat pada dia. Hmm. Satu kalau dia azan kemah, ya, lah macam mana? Oh kita pun tumpang semangat. Kalau dia azan kemas je lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, dengar tu. Weh, ni jekah sungguh ni kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu saja jekah orang tu kan. Kalau kita sebut tu atas nak hadir. Hebatnya orang tak lah. Dia kata takbir tu, berazan tu. Tu saya azan jekah tu. Bukan lagu jiharkah tu. Jekah. ni eh. Ha, kalau azan nak rasa ta'zim Allah Ta'ala, bukan yang itu dia akan bunyi macam, macam, lain. Ha, yang ni saya cuba azan dengan hadir hati. Hebatnya Allah Ta'ala ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cuba hadir hati tu. Kita kalau azan dengan hadir hati, lain lah dengan azan dekat orang. Lain. Hmm. Tambah, azan tak ada semangat langsung. Azan tak ada iman ni. Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Tak tahu lah pasal buah tu Apa yang hadir lah hati tak tahu lah Tambah pula azan jenis ni Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Kepala hotok mu azan itu hmm. Pasal apa? Mubar tu gendang besar nama dia Azab pun tak betul. Selama hidup ni, azab pun tak betul. Ada je ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa sahaja? Saya buat apa? Roh tak tebal. Roh tu nama dia kena tafkhim. Bukan tarqiqah Ha, macam dia macam, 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 macam ni lah kan. Inna atainakal kal kawthar fasallini rabbika wanhar. Tak betul baca Betul tu taklah jadi uh, tak betul raw. Dia bukan tak betul sebutan huruf. Tapi sifat huruf dia tak betul. Dia sepatutnya apa? Inna a'tayna kal kawthar fasalli li rabbika <Santik> wanhar inna shani <Sess> akawwal abtar hmm, bagi raw tu, baca tu Allahu Akbar <Sang> Allahu Akbar Kak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar. Kadang-kadang eh. taklah terah tu, tapi Allah Akbar, Allahu Akbar. Cuma la ilaha Macam budak-budak tadi Azan komat macam budak, -budak tadi Tak ada skill langsung. So. Maksudnya tak ada skill ilmu baca tu dengan orang dengar. Oh, uh. Kemah dia macam. Tak ada. Umur 60 macam budak, -budak tadi kah Azan. Oh, uh, leceh. leceh. Come back, come Allah Akbar, Allah Akbar. Sudah la ilai Allah. Sudah ni mana Rasulullah. <laughs> hmm. Tak ada skill tu. Sepatutnya bila skill tu macam Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashadu anna Muhammad Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala falah Dengar pun oh, kita semangat. Oh, best. Semangat tu tu eh. Dia kena ngaji akidah lah. Dia tak semangat saja. Ha. Tak jadi juga. Dia eh, tuan-tuan kena mengaji banyak-banyak. Weh. Eh, banyaknya kena belajar. Weh. Zuhir so, hey, batin. Weh. Kena berguru. Weh. Kan? Kita masalah kita ni orang Islam ni kita duk rasa kita dah okey. Itu masalah tu. Tuan-tuan saya mengaji pun. Saya. Saya masa duk sabit cakap Eh saya mengaji lagi. Oh ha, no. Saya mengaji lagi. Hari ni hari eh, Rabu. Esok kami saya memang ada program Penang. Kena dua kereta lagi. Saya isi minyak nak semua yang tu lah. Berguru lagi. Eh. Mengaji lagi. Ha. Nampak tak ada duit tak apa. Saya, jom pergi. Kereta saya ada dua kereta. Dua-dua kereta jalan. Jom pergi. Saya lagi mengaji lagi. Ha. Kita masalah bila ada rasa cukup dah. Ha. Tu masalah tu. Hmm. Allah. Satu tu kata ulama-ulama kita ada kata apa? Kalau kita katalah ilmu tinggi sekali pun, kalau ilmu tinggi sekali pun tapi dok berasa puas hati dah dengan pencapaian yang ada. Kalau dok redha dan puas hati dengan pencapaian yang ada, Ibn Athaillah sekandari dia sebut dalam kitab dia, dia kata orang alim apa dok berasa puas hati dengan ilmu yang dia ada. Ni alim apa ni? Oh, bahasa ada gitu eh. Kalau kita walaupun jahil mendengung tapi sentiasa duduk belajar, duduk belajar, duduk belajar, tak pernah puas hati dengan apa yang ada. Dia kata apa? Kalau tak pernah puas hati ni, orang jahil mana yang rasa tak puas hati dengan rasa diri dia ni? Bila tak puas hati itu maksudnya dia tahu sebenarnya ada banyak benda yang sebenarnya dia dah ada tapi tak dia berasa tak pernah cukup dan puas hati dengan apa pencapaian yang dia capai kuk bahasa saya tu tuan-tuan tak apa nak faham sikit lah. Cakap lah barang-barang yang tu kan tak boleh faham. Hmm. tu nak sebut apa? Kita ni kalau ikut lagi, lagi, lagi mengaji, lagi mengaji. Memang kita akan rasa, oh lagi, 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 lagi apa? Lagi kurang ni. Memang lagi kurang lah. Bukan lagi, bukan lagi hebat. Lagi kita belajar, lagi banyak tak tahu. Lagi kita belajar, lagi rasa kau berdoa. Memang ada seronok dia dapat tu. Tapi maksud dia bukan ilmu tu sendiri khasnya kita dah sebut solat, kita dah sebut azan, maksud kita Allah. Allah tu maksud hidup kita. Allah ni maksud, Allah kan maksud. Kalau saya ingat ji, ni, urdu ni, istilah Zindagi maksud Allah. Apa dia? Maksud hidup ni, Allah tu. Betul. La ilaha illallah. Allah tu. Nak bagi Oh, paham ke Allah tu, kenai Allah tu. Hadir hati Allah tu, capai tu Allah tu. Ha. Eh, eh. Kita dok rasa dah boleh solat, okeylah. Tu yang dok rasa okey tu. Kita kalau kita nak capai tu Allah tu, agak-agak Allah Taala puas hati ya, dengan apa hak kita buat kepada. Ha. Eh. Masa itulah akan istilahnya timbul gerun dan takut. Walaupun kita dah buat taat, adakah aku buat ni, Allah Ta'ala, dia terima ibadat aku macam ni ke hak dia minta aku persembahkan ibadat aku ke dia. Oh, dia akan timbul perasaan yang tu. Tu yang duk taat tu, takut lagi. Apa? Duk takut-takut, buat yang tu tak cukup dia punya hmm, apa sebut istilah dia? Tak cukup terma dan syarat dia. Tak cukup piawaian untuk dengan sebab tu Allah redha kita. Ha, takut buat tu belum mencapai pencapaian yang sepatutnya yang Allah Taala hendak. Ha, aku takut. Dan kita lah kerja dengan menteri. Contoh contoh kan. Menteri suruh tebas rumput je. Kita pun tebas. Kita tengok terak tu punya kerja, agak-agak dia puas hati lah kita buat kerja tu. Dia bagi gaji banyak lah tau. Kita tempat rumput buat pun, ya bagi-bagi banyak, kita cincai lagi lah, rek, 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 kita tahu. Kita bos. Mesti rumput buat lah. Ambil kaji ni, oh. Agak-agak dia puas hati tak? Ya? Tengok dengan rumput pun, rak, sampah, berlepangan, rumput pun tabur. Lepas tu tak rapat ke bumi. Eh. Hak ada tinggal pun ada, bersengan persepa habis. Hak tak sepatutnya tebas pun, dia tebas habis. Huuu. Hak sepatutnya tebal ni tak tebal. Agak-agak dia puas hati tak? Ya. tuan kalau kita buat kerja itu dengar, kita buat yang terbaik kan ni? Kalau kita kena kita buat kerja tu dengan apa? Tebal-tebal kumpul ni. Nyung, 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 nyu, nyu. kita buat. Bos. Macam. Tapi terah ni lah saya boleh buat. Saya tak boleh buat terah lain lah. Yang ni lah paling baik saya buat. Tu pun dia rasa macam mana? Saya cuba nak bagi buat lagi baik. Tapi yang ni lah saya boleh buat dengar rasa tak berhati hati takut-takut pula kena sembuh lah macam mana bos okey tak bos pergi lah bahasa bos juga okey tak bos kalau dia jegah lah macam mana <coughs> macam ni mus musim kumpul oh tuan-tuan aku alamak buat terak ni pun kena jekah lagi Tuan-tuan Geru nak kita buat kerja dengan dia. Ah ha, tuan kita taat dengan Allah Taala macam itulah kita geru kita kenal Allah Taala tu sabar. Kita tak ada leh aku sebenarnya doha lapar ke Oh. Tajuk malam, oh, moyang ni, moyang ni, moyang tasbih ni, moyang, oh, okey. Macam Quran lagi, ngaji, ngaji duduk depan, oh. Contoh, contoh, eh. Dia nak? kalau kita kenal Allah Ta'ala, lagi duduk depan, lagi gerung. Lagi duduk depan, lagi gerung. Siapa? Duduk depan punya lagi kuat tidur. Eh. Tapi tak sebut orang sini lah, eh. Jangan pula ambil peluang kalau lagi kami duduk belakang tak mau tidur lah Ustaz. Oh, peluang tak mau. Ha tu kena jaga-jaga. Syaitan dia ambil peluang tu. Ya yeah, Ustaz. Ha bila kita sebut waktu tu ha dimula ha kami hak atur Ustaz. So. Kami tak mau tidur kami duduk belakang. Kami duduk depan tidur. Ha. Tak oh, pandai dia nak ngilat. Syaitan ni memang cari akal ni who best. Dia lebih handal dan lebih licin daripada beluk. Beluk tak licin macam tu cerita dengan iblis, dengan nafsu ni ok, asal saya nak sebut jadi, semayah seorang diri pun kena azan kalau ramai apa tah lagi dan azan ni, kaedah kita dalam syariat azan ni bukan kerana menunjukkan waktu dengar lelak azan bukan kerana nak menunjukkan waktu tapi azan ni kerana nak solat Apatah lagi azan ni kerana nak jemaah eh, Pasal semayang seorang diri pun suruh azan Jadi bukan pasal masuk waktu Kalau nak kira masuk waktu Duk masjid greek ni keliling dengar lah Ada tak surau-surau keliling ada lah. Nak kena azan nak surau Tahu tu Tahu masuk waktu lagi Tambah dah ada software macam tu oh, Tak menyalau lah ke mana ni ha, Kedah padam lah Ah, yang tu satu eh, yang ni ni ni, yang ada mak solat, okey. Ah, patutnya dah tahu waktu tak Siap bunyi, lagi tu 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 tuk, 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 tuk. tu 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 Dah tahu belum masuk waktu? Azan Ha, tengok Azan Azan untuk solat Bukan azan untuk masuk waktu. Satu, walaupun dah ngaji habis Pukul 10 pun macam mana? Azan tak? Azan Nontan Sekarang saya nak sebut Kita yang hidup zaman dulu Umur sebaya saya lah kan Nak sebut gitu Kalau lagi tua pada saya Lagilah dia punya experience lagi besar Tengok Dulu-dulu ni Kat gerik saya tak tahu aku gerik ni cuaca dia lain kot. Tapi dengar nak bagi soalan. Nak sebut hukum azan yang memang dulu ulama dulu amalan dia betul. Kita dulu buat ceramah ni bulan maulid katalah ada ceramah maulidur rasul ke apa kan. Musim-musim tu lah selalu dulu ada ceramah. Oh bukan ada ngaji setiap malam ni. Eh. Walaupun habis pukul 10, pukul 11 ke habis dengan selawat, dengan burdah, bersanji apa-apa ni. Dia tengok habis pukul 10 azan tak? Dulu-dulu. Saya cerita dulu punya experience. Azan tak dulu? Azan tak? Ha, betul lah tu amalan tu. Betul lah tu. Memang betul lah tu. Satu orang dulu amal lagi betul daripada orang sekarang. Bahkan, dengar Allah nak sebut. Orang, jangan tak tahu orang dulu dengan kau belakang ni, kau semput ke kau bagus eh, orang belakang? Dia buat Allah. Ha? Kau semput tak? Kau mampu tak? <laughs> makin meninggalkan suruhan Allah Ta'ala ke makin patuh dengan tuan. Orang tak ada yang kata kat orang lain. Kat kita pun makin kurang, kurang, kurang. Orang yang kata kat orang lain. Ha, dia nak sebut apa? Orang dulu amal dia betul lah. Main orang sekarang. Ha? Kamat lah. Ha? Kamat sahaja. Mujur lah ada orang bertegas sebab tu. Tu pun takut tak ada orang bertegas tu. Hmm. Pakat tak ada lah pula. Oh, lemah lah iman kita. Ha, tambah pula dah Sunat apa? Hmm, lah. Ha? Satu saya dah berjaga orang-orang ni. Kalau kita pandang Allah suka Allah, Allah reda lah. Allah suka lah. Tambah kita belajar hadis Nabi. Azan ni apa kelebihan lah. Kita azan ni selagi mana azan kita ni didengar. Syaitan akan lari dengan keluar kentut. Lahu dura tu dia akan kentut kuat-kuat untuk pekakkan telinga dia. Dia lari sejauh-jauh Oh biar dia lari saat. Azan kuat-kuat tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Azan kau kuat tu. Dia ada lari, pum, dia lari. Tapi dia main balik lah. Ha? Eh. Kalau dia tak main teruk tu, hujur. Tapi sekurang-kurangnya dia lari. Eh. Kita kalau tengok setan lari agak-agak tinggalkan azan tak? Alhamdulillah, ha, mujur. Tapi kalau dia tak lari, duk peluk setan, duk peluk, duk tengik belakang. Hmm, tu azan, tu azan, tu azan, tu azan. Cepat je, ya, Ana azan pun sunat apa? Hmm. Aduk minum air kencing dia, duk kena sapu orang trik dia. Hmm. Bahkan kepala otak setan siap dah. Hmm, buh oh, pi eh, masa macam tu kan. Teruk kita ni. Eh. Teruk ni. Eh. kita punya tercemar dah pemikiran kita ni zaman macam tu. Kan? Bahkan zaman lah ni boleh kata kebanyakan masjid surau ni kalau dah lebih waktu kan macam mana? Hmm, kamat Elah. Kalau ada orang-orang mengajar ni Kalau dia pun memang Faham syariat yang kita duduk bicara ni Yang kata kalau seorang pun suruh azan Kalau jemaah apa tak lagi Apa tak lagi di masjid dan di surau Walaupun dah lebih pada waktu Azan ha, Sebut tu hmm. Nak tengok dah faham tu Menafaat tak menafaat ilmu ha, Nak tengok menafaat katalah esok subuh Bangkit lewat Azan nak lah kat rumah Dia suruh azan, kuat tak kuat ikut mu eh. Kan? Sah, <tik> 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 dengar elok-elok tu. Dah sok nak pergi jemaah habis dah. Lewatlah madrasah wah habis dah. Semua habis dah ni. Semua habis dah. Tak ada dah. Mana kat rumah eh? Azan nak lah kat rumah pun. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni anak pun pelik. Aba, inna, abah. abah hazan hari ni tak biasa tengok nak kiamat ba. Ya. Biar-biar dah. Abah baru tu yang weh. Abah baru tahu lah kena azan walaupun semayan seorang. Alhamdulillah ilmu dia pun Ha, ni pasal duduk depan kot. Hmm. Kalau duduk depan pun tak boleh nak azan. abah faham? Hmm, hak belakang lagi lah. Ha. Mampu tak azan weh. Bahkan takut-takut benci dengan azan. Hmm. Takut-takut dia lah yang sokong Jangan dah azan ni duduk di luar Uh, oh, kepala hotak tu orang kape suku ni kepala orang Islam ke kepala kape kita kita tak boleh ganggu orang lain ada ha? eh, ganggu orang lain astagfirullah eh tuan-tuan zaman sekarang ni yang duk lawan Islam ni bukan orang kape dah ha. bahkan orang kape dia tak payah lawan lah dia duduk macam ni tak saya buat hmm Duduk itu eh. Tengok kan. Eh. tak cakap apa. Kalau dia cakap pun semua sokong tadi. Abang bangsat -bangsa ni. Oh, kena buat bangsat ah. Habis habis orang Islam ni. Tak ada. Yang kata, yang kata nak kata Melayu agama apa ya. Nak jadi apa? Nah, kalau kita sebut kalau ikut teori ya buat no. nak ulama-ulama kita aja. No. Kalau azan ni, kalau abang habis tak mau dengar, pun. kalau orang kafir dia mau dengar. Kata dia ganggu orang tidur mah. Pagi-pagi mah. Eh, kalau ganggu tu tuan kat airport jangan bagi ada pembesar suara, jangan bagi ada announcement. Pasal apa? Orang yang berkenaan aja. Dia kata panggil ni, bukan semua orang mali mah. Kata dia. Masjid banyak besar, panggil kuat-kuat ah. Orang jangan tiga orang saja mah. Tak. No. Pandai ada lah, jawab ah. Ah ha, kita jawab balik, Baik, jawab balik. Saya nak ajar jawablah ni. Jangan bodoh. Kita dengar tu betul juga dia cakap. Ha, ya, betul belah otak hang lah. sentot, hang lah, tak faham. Hang kena jawab dia balik. Apa dia? Ha, dengar. Eh, katalah misalnya kita kat airport ni kan. Panggilan terakhir. Penerbangan uh, ke Hyderabad, India. 9.45 malam. Panggilan terakhir. Siapa yang belum? Uh, boarding akan ditutup dalam masa lima minit lagi. Panggilan terakhir. Berapa orang yang terlambat lagi tu? Berapa orang? Tapi panggil satu epok tu. Uh, announcement please. Uh, flight to Hyderabad, India will close the boarding gates at 9.40. Only five minutes less. Please. Oh, dia tu kot. Cakap putih tak apa-apa. Pandai ya. Berkapit bodoh-bodoh itu kan. Berapa orang mana pakai? Kadang-kadang semua dah naik dah tapi panggil lagi betul tak? Sepatutnya macam nak tak payah panggil lah. ah ha, sekali pun tak ada orang tapi announcement dia bagi tak? Lah. Ha, walaupun tak ada siapa mari. Tok iman dengan Tok Bila je. Azan. Ya. Ni kira, -kira syariat. Betul tak? Kat luar dia mahu buat itu. Kenapa dalam masjid tak boleh? Boleh? Ha, dia ngaji, kena ngaji dengan tuk-tuk guru baru kita tahu. Oh, macam tu punya. Wah, satu pencerahan yang sangat istimewa. Eh, lama bodoh tak mahu ngaji. Masa tu duduk dengar hak apa dia cakap. Hak tuk-tuk guru tak mahu dengar. Dengar pula duduk belakang. Hmm. saja saya, saya Saya tak boleh. Saya usik ke apa tu. Hmm. Dia duduk belakang tu tak duduk lah ni. Lain kali dia duduk depan lah. Tu. Eh. .Yeah. Memang lah nak duduk, nak main. Masa dalam majlis tu kadang ni payah lagi. Okay. Hmm. Okey, saya, saya sebut tak? Azan ni satu keedah dia. Azan ni bukan menunjukkan waktu. Azan ni pasal nak jemaah. Ah. Apa tahan lagi? Satu, walaupun surau duduk berdekatan, walaupun waktu pun dah ada, tambah kita ada smartphone, pun. Nampak smart ni? Be smart. You know? Apa dia? Azan adalah untuk sonat. Azan bukan menunjukkan waktu. Hmm. Kalau kata azan dah menunjukkan waktu, tak payah azan. Azan dah waktu semua orang tahu lah, lah ni. Jam ada, handset ada. Ha. Tapi macam tu tak? Lah, tak. Tetap ada suruh azan. Hmm. Baik tu azan. Dan azan ni disuruh suara paling kuat dan disuruh berlama-lama lambatan Sebut satu, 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 satu. Azan ni memang kira-kira Istilahnya azan ni suruh tadris. Tadris ni si, pelan-pelan, satu, satu. Kalau bahkan disuruh tartilkan, macam men-tartilkan Quran, macam itulah tartilkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebiji, sebiji, sebiji itu. Ashadu an la ilaha illallah. Sebiji, sebiji itu. Saya saja tak cerit itu, tapi nak sebut sebutan tu jelas. Hmm. hmm. Dengar azan

macam tu lah baca. Dia punya azan, se contoh sebutan tu. A'u A'udhu billahi minash syaitanir rajim. Hmm. yang Rasulullah macam mana? Hayya ala salah. Jelah tu, sot dia, ha Hmm. Kalau, hmm. Kalau shin tu, ash Ashadu anna muhammadan rasulullah Jelas tu sebutan tu kan? Saya nak bagi contoh kata jelas tu Jelas tu kan? Hmm Hmm Jazah pun suruh tutup telinga kan Yang ni tak ada lagi tak saya syarah lah Itu syarah lah Buat-buat ni Supaya jangan ada angin keluar kot Telinga bagi keluar semua kau mulut tok azat lagi kelebihan dia wah kitalah orang paling kuat dengan azan tu bila tutup telinga tok ni tok memang tutup tu tutup, tutup semua. Lah. ada orang dia kan tutup dia buat macam ni Allahu akbar Allahu akbar. Eh rupanya nak buat goyang pipi kau eh. Eh eh aku tak mengerti pun. Anda bukan goyang pipi, ini bukan untuk goyang pipi. Tambah pula memang eh, dia guna untuk tu kan. Ayalah fulan. Ha, eh, dengan pipi ke mana? Dia tak faham. Lagi ke mana tu? Dia kata taranum pun macam tu. Tak tahu. Bukan taranum macam tu. Tujuan tutup tu ialah ya, nak bagi istilahnya all the pressure in our body come out from our mouth. You know? Can you understand me? Ha, hmm. boleh faham. Dia kata putih. Bayang. Ha, semua tekanan badan kita ni, kita jekak tu. Keluar. Mikrofon akan serap semua kan? Ha, ni. Dan tak percaya tu tuan balik eh, jerit kuat kuat tu. Tutup ni tuan-tuan jerit. Tontonlah orang paling kuat dengar tuan tu. Kita akan dengar diri kita sendiri. Allahu Akbar. Kita akan rasa kita lah orang paling kuat sekali dengar. Kita rasa seluruh badan tu Hazan. Hazan tu kita dengar seluruh badan tu. Tak tuan try tak? Tak bisa? Tak bisa balik je tapi bagi bilik tertutup lah. Sikit orang cakap, Wah, oh, boleh pasal kita tutup ni. Kita bukan tahu siapa dia dengar kan. Kita tutup ni. Kita nak test power tau. Tak jaya, try. Balik lagi. Pasal kita yang ni lah yang dia panggil experiential learning. Belajar dengan experience. I can say about this because I have a lot of experience. Azan, you know. That's why I I, I can tell you about this. Boleh? Faham? Boleh lah cakap butir bodoh-bodoh gitu kan. Saya dekat SPM je. Kalau saya keluar universiti lah, tuan-tuan dengar berhabuk kepala. <laughs> Okey. Apa cerita ni? Saya nak cerita tu tu tu. tu. Sebayang <laughs> azan nak sebut tutup telinga. Lepas tu kita tengok kan budak-budak pasti budak-budak yang pertandingan azan tu. Tengok siapa aja. Kan ustaz aja pun hmm, beleng apa bagi nak sebut. Cerai lagi. Dia punya azan siapa? Tak kemas sebutan pun tak cantik tutup telinga tak betul, lagu tu suka, suka lah. Tapi nak cerita apa? Yang sepatutnya. So clear. Pergerakan untuk hayalah solat, kanan kiri tu, faham mana? Kan, dia tarjik solat. Saya sebut pihak tarjik solat. Tarjik azan, saya sebut sekali lalu. Dia ada tarjik. Tarjik ni ada selepas takbir sebelum ashadu allah ilahi illallah. Tarjik. Tarjik ni apa? Menyebut dua kali syahadah Sirron sebelum sebut dia Jahron itu tarjih nama dia maksudnya Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar sebelum sebut kuat tu asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu ah tu tarjih tarjih ada kat situ je lepas tu kuat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala solat tak ya tarjih dah ni hayya ala solat hayya ala solat hayya ala hayya ala <laughs> Nampak cerdik eh, tu. Macam mana haram tu dah lah tapi. Walawa. Itu tarjih. Ha, Saja sebuah tu kan. Allah SWT. Okey, antaranya uh, ha, paling tu lah kan. Saya sebut ni yang common sebut. Paling ni suruh paling muka. Paling muka ke kanan. Walaupun ada mic. Mic tu kalau nak bagi mic juga paling muka, kalih sikit, bagi paling kat tu lah. Nah, bagilah ada akhir sikit. Teknikal sikit je. Dan mikrofon sini, paling ni kata dia tak dengar lah ustaz. Oh. lah, memang aku tu lah tak dengar. Tak mau bodoh, mikrofon tu duduk situ. Mau lah kan pun lah mikrofon situ. Saja saya bahasa je, bodoh tu dia tak boleh tinggal sikit. Sorry. kan dah bila dah main sini, mu kali sini pusing ya, tu. Ah, Hayal al-falah. Ha. Oh, betul. Baulah bunyi macam kenapa? Ni luah benda lah duduk sini kalau pusing ni eh, tak dengar style. Oh, eh lah. Memang tak dengar. Eh. Ha, tak ada apa ni ambil mikrofon ha, ha, peti, ni kata yang buah sini. Ha buah sini. Pusing kau mana? Buah bunyi tu eh. Teknikal sikit dia eh, ya, tu pun nak kena ajar. Makan tak payah ajar apa pandai. Eh. eh. stick dia boleh ketik, tek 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 melekat habis semua. Lah. Ha tu teknikal sikit pun tak boleh buat. Okey, saya nak sebut apa ni? Kaedah, dia ada beberapa kaedah paling tu, semua paling antara yang masyur sebut. Ayat Rasulullah tu paling dulu kan. Pusing. Mikrofon tu saya tak tunjuk Saya dah sebut teknikal tu. jangan tak faham lah kan. Kalau belakang tak faham, jangan dah buat pandai-pandai cerita hal lain ni. Ya. Pusing kan. Eh. Tutup ni. Eh. Ha. Hayat Rasulullah. Hayat Rasulullah. Okey. tu yang salah. Saya pendek lah. Saya tak ada lah. Betul-betul lah. Ha, pusing dapat. Lepas tu, pusing kiri. Untuk hayal al-falah. Hayal al-falah. Hayal al-falah. tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alay. Walaupun ada kefiat, sejuk biar lah. Ada yang macam ni. Pusing. Hayal al-salah. Hayal al-salah. Hayal al-falah. Hayal al-falah. Dua, kefiat dua. Kefiat tiga. <Susit> Hayya ala salah. <Susit eles> Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Hmm. Boleh faham kot saya Tunjuk senang. Sebut saja. Paling-paling hmm. tu. Ni pun, hari ni baru bon, <Susit> dengar. <dignity> hmm, tu ya. Umur nak mampu dah, baru belajar hari ni azan, baru belajar azan. Tuan-tuan, tengok. Baiklah, belajar pun belajar mana ada sekolah kemasaan nak belajar apa? Ha, tengok. Tu pun tak mahu belajar lagi. Tu pun, tu lah. Ha. Mula saya belajar lagi, tak boleh. Barat saya ni pun. Tak boleh lah barat, nasihat dia tu kan, nak belajar. Ha, apa sebut ayat Allah, tutup lingga, pusing paling. Ya. ha, kalau tengok tak yang tak betul ikut prosedurnya macam-macam lah kan gini ala solat dia paling lah habis macam tu kan ala solat betul hanyalah falah ada yang oh, paling pun paling muka bukan suruh paling badan pasal badan ni dia suruh mengadap kiblat eh toling kepala bukan paling badan hanyalah solat ada yang macam ni hanyalah solat bukan suruh paling badan paling tu paling muka Hai hey, ala solat. Hmm. Okey, tu oh, azan. Lu, kalau buat betul-betul tu -betul, kita tengok oh buah hati dengar apa oh masya-Allah. Tambah pula orang azan tu dengan suara dia jelas, terang, sebut dengan hati sanubari pula dia azan. Kita pun ada hati sanubari dengan azan tu, masya-Allah. Lagi buat azan ni pula kena jaga adab pula. Pasal apa? Pasal azan mu baca Quran pun bererti kalau mu tak tutup, kalau mu tak baca apa macam nak sebut. Kalau mu tak tutup Quran tu pun, kalau mu tak jawab azan pun tapi mu berhenti baca. Ha, ha tu, peraturan azan. Baca Quran tu. Kalau baca Quran dengan cara Quran azan tutup. Tak pun berhenti baca. Berhenti baca tu mesti. Bersembang je. Ha, lagilah. Cukup. Orang beriman ya, kata, oh, ayat tu pandai lah. Pandai lah. Semua yang disuruh berhenti apa? Bercakap. Pergerakan tak apa. Maksudnya di, ma tak di tak disuruh pun untuk kita dengar azan terpacak macam negara aku. Tak tak? Negara aku ya ekstrim. Resis. Oh, wah gitu. Tahu tak? Kita biasa sekolah kebangsaan, tuan-tuan biasa lah. Nak masuk berbarisan, tring. Orang dah duduk berbarisan, nah, kita main lambat. Dia orang nyanyi negara aku ni. Negaraku Kita lambat tu. Dan cikgu ada. Biasa cikgu saya tunjuk macam ni. Puh. Ada? Tak biasa? Oi tuan-tuan ni duduk sekolah bagus tu. Tuan-tuan saya kenal apa kali? Baik sekolah rendah, baik sekolah menengah. Kenal. No. Oh, serik tu satu hal lah kan. Tapi kalau ada orang-orang yang lambat tu naik basikal, lambat ke apa-apa. Macam tu cikgu suruh Maksudnya, our national anthem. You supposed to stand there. Still. Don't move. You must respect to our national anthem, you know. Fu. Betul dia ayat-ayat saya kena eh. Satu saya boleh sebut kalau saya ingat. Alah. Ni experiential learning you kau. Know? Ha, tuan-tuan aku tak biasa kena, tuan-tuan mau patuh taat kan. Eh. Oh, negaraku patuhnya tu. Azan kan? Eh? Oh, si okok -oh, ni. Dan apa? Si okok -oh, tu satu halah bagi pergerakan tak dilarang. Maksudnya boleh azan ambil wuduk. Tak ada masalah. Tambah pula satgi tak ambil wuduk sembang kau boleh kau boleh tak ada apa lazum. Ambil wuduk, tak ada masalah. Maksudnya pergerakan tak dilarang, tapi diam kena diam. Bahkan saya duduk mengaji dulu teringat kata azan tu tunggu, cuma ada yang kata hadis, hadis tak hadis semak be ya, macam mana pun. Ada perkataan sebut macam ni, man takallama hinal azan khifa alaihi zawalul iman. Siapa yang berkata-kata bercakap waktu sedang azan dilaungkan khifa alaihi zawalul iman ditakuti ke atas dia hilang iman. Macam apa? Allahu akbar. Hak musim besar ke Allah Taala besar Ah. Ha. Atu boleh hilang iman. Kita kata pelik hilang iman. Macam apa? Oh, tak faham. Hmm. Kalau nyanyi lagu pandai pula. Oh, diam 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 diam. Oh, lagu tu sedap lah. Ding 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 ding. Oh, diam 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 diam. Pasal dok rasa lagu tu besar. Allahu Akbar tu tak rasa besar lepas tu. Astagfirullah. Dan mati hati kita, mati gila. Ya. Hmm. Alhamdulillah. Baik, azan, diam. Jaga adab. Tambah pula jawab apa? hatu tu sebaik-baiknya azan sekali okay, lalu gua saya sebut berkenaan azan tu. yang keduanya iqamah baik maka disunatkan keduanya azan dan iqamah bagi sembahyang maktubah jua maktubah ni sembahyang berwaktu jua sembahyang waktu lah zuhur asar maghrib isyak subuh disuruh azan dah ada syariat azan dan iqamah kalau ada yang pengecualian pun sembahyang yang kita buat jamak Tambah pula jamak takdim yang perlu ada semayang kedua dengan yang pertama ni tak boleh fasil yang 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 jarak lebih kurang boleh celuh dua rakaat sekurang-kurang solat maka tak munasabah untuk ada azan dekat situ lepas semayang pertama untuk semayang kedua azan tu tak berapa munasabah di situ pasal akan ada fasil yang mencerai yang, antara semayang yang kita nak jamak takdim tu jadi kamat saja, tak payah azan. Pasal dia akan luput syarat yang lain pula. Jadi masalah pula untuk mengesahkan sembahyang jamaah. Yang tu dia ada, yang kecuali. Yang lain azan kamat. Azan iqamah. Azan iqamah. Dan sembahyang sembahyang maktubah. Maksudnya sembahyang sembahyang berwaktu saja. Maktubah maknanya muaqqata. Sembahyang yang berwaktu. Baik, siap. Selesai tu. Hmm. Jadi sembahyang fardu sembahyang waktu saja yang ada azan iqamat. Cuma qamat ni kalau faham dia berbeza sikit dari si azan ha, dengan azan dari sudut kelajuan dia. Sebab azan dia suruh sebut satu-satu tartil sebut-sebut azan disuruh percepatkan sikit. Qamat macam mana? Qamat saya sudah buat. Qamat disuruh percepatkan. Apa dia? Ha, bunyi dia tu cepatlah dia bukan macam ni. Ada orang qamat macam ni ah. Ya? Allahu akbar Allahu akbar Kamu ni kamu ni hmm. Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadar rasulullah Hayya 'ala as-salat taklah haram bukan macam tu usul dia Kamat ni dia pantas sikit apa dia Allahu Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna muhammadar rasulullah kuat tu kuat tapi dia punya tempo tu taklah macam azan boleh okay. kerana dengar kamat macam azan cuma, cuma sebab dia sebut single-single saja. hantu yang menyebabkan dia kamat okey sikit sana hmm Sekali okay, lalu kot, komat situ. Cuma komat, tuan, kalau saya dah tengok, lani punya bersih lah, tak tahulah pasal kurang pendedahan mengaji apa. tu kata makin belakang, makin banyak salah. Apa dia? Komat pada kalimah syahadah, dia orang berbual, bu -bu wow. Ramai kita dengar lah ni. Ya Allah Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. ada wow situ. Kalau kalimah syahadah dalam sebayang lain kan. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah dan sebayang memang ada wow. Tengok balik tempat tahiyat itu. Ada tak ada, ada wow. tengok ada tak. Itu hmm, ada. Ada. Kalimah syahadah dalam tahiyat ada. Tapi dalam kamat tak ada weh. Dalam azan pun tak ada. Dalam azan tak ada wow pada wa ashadu anna muhammad rasulullah. Dia ashadu an la ilaha illallah Asyhadu anna Muhammad rasulullah Pada azan dan pada gomad Khasnya pada mu muhammadan tu Tak ada waw ha, Cuma ada waw haram ke? Tak lah, tapi tak betul Tak betul ni macam tuan-tuan pakai saraban Pakai macam ni Haram ke? Ha, gelak awak apa? Ha, macam tu lah Senang faham, boleh? <laughs> boleh senang faham kan? Haa Spek mata, buka buka kat sini. Buka mulut. <laughs> ha, macam tu. Buka haram pun. Haram. Buah spek sini. Dah. Spek buah atas ni. Haram. Dah. Bukan haram. Eh, enak. Ha, kalau memang pasal dia tak perlu spek buah atas tu, tu lain lah. Ada pasal lah tu. Ok. Ada pun segala sembahyang sunat yang dituntuti berjemaah padanya. Okey. Kalau sembahyang sembahyang sunat yang bukan sembahyang fardu, uh, kalau sembahyang sunat yang dituntut pula berjemaah padanya dan sembahyang ia berjemaah maka diseru baginya dengan lafaz macam ni. As-salatul jami'ah, solatul jami'ah, solat jami'ah sah saja. Macam kita dengar tarawih tu lah kan. Solat tarawih macam mana? Solatul tarawih jami'atan rahimakumullah. Ada yang lah. macam itulah. Macam-macam lafaz juga kan. Ada yang salatul jamiah, salatul jamiah, salatul tarawih yang syirina rakatan jamiah tarawih. Contoh tarawih kan. Eh? Tuan-tuan masih dengar lagi lah ni. Tuan-tuan tak tahu, sepuluh oh, tahun lagi tuan-tuan tak dengar tu. Pasal apa? Bidah. Haa, tuan dengar lah tu. Lah, kan? Ha, dia akan ada fenomena tu. Saya tolong sebut awal-awal. tengok, ha, betik. Ada ustaz lagi tahu lah. Dia ha, tak kira eh, dengar tu. So. Ha, solatul salatul jamiah. Yang tu antara yang memang disuruh sebut lah. Kalau semayang sunat, semayang pardu tak payahlah. Semayang pardu dah ada kamat. Allah khabar, Allah khabar, syadu'an ilah ilallah, syadu'an nama Rasulullah, dah siap kamat. Untuk sawu subuh pakum, bagi ingat sah, lepas tu, solatul jami'ah rahimahkumullah. Kalau <coughs> solat jami'ah buat apa lagi, tu dah ada buat saja jami'ah apa. Kamat tu solat jami'ah lah tu. Pelik ke apa kan? Ha, pelik ke apa? Kira cekedik lebih ke tu, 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 tu. Tak payah solat jami'ah dah. Setelah jamiah ni seruan panggil jemaah kalau bukan semayang fardu. Macam semayang mayat. Ha, kan dia masing-masing ada kawamat dia kan. Kalau orang dulu memang nah dia ada hafal kawamat-kawamat khas. No, kalau Aidilfitri Fitri macam mana? Salatul Aidilfitri Raka'ataini Jamiatan Rahimakumullah ha, kan? Ada seumpama tu kan? Dia sebut tak? Salatul Aidiladha Adha Jamiatan Rahimakumullah Ha, solat Aidil Fitri, ha, rekaat pertama, tujuh kali takbir, enam kali tasbih. Ha, rekam kedua, selepas pada baca fatihah dan surah, eh, sebelum baca fatihah surah sebuah ni. Sebelum baca fatihah ha, tujuh, ha lima kali takbir, empat kali tasbih. Ha, siap, dia sebut bagi peringatan tu. Ha, nak contoh apa ni, nak sebut ha, seruan untuk berjumaah pada semayah-semayah sunat yang disuruh berjumaah. Ha. Kalau semayang yang tak disuruh berjemaah, boleh berjemaah. Tapi tak ada komat lah. Siapa? Pasal dah tak disuruh. Ha. Macam mana pun nak haram apa, dah lah. Hmm, tu Kalau semayang mayat pun macam mana? Itu ha. Tu yang kalau kalau kita dah biasa dengar, kalau orang dulu dulu hafal semua satu-satu kan? Kalau kita pergi Mekah, kita akan dengar tu. Kita tak faham cakap Arab lah lagi ya? Syariah pun tak mengerti. Kalau kita faham tu, walaupun tak faham cakap Arab, kita pernah belajar fiqh. Kita pergi Mekah tu, sebiji-sebiji kita faham ni sebab apa. Walaupun kita tak faham Arab. Tak Salatul alal mautal muslimin. Rahimakumullah. Sal salat ala mautal muslimin. Jamiatan rahimakumullah Mauta muslimin. Apa? Hmm, tak kena faham. Hmm, tak faham. Hmm, no, no, kan? Salatul ala mayyid hadir. Oh, Seorang lah tu. Salat ala salat salatul mayyit ala mayyita hadirah rah, jami'at rahimakumullah hmm. lagi apa salatul alal mayyit ghaib Ahmad Ruzaini Abdul Rahman from Malaysia ya dia rahimakumullah sayalah tu <laughs> Jangan terkejut dengan kat masjid Arab itu oh, sudahlah kan contoh je kan kalau kita faham pula satu yang nak niat abu-abu tu yang belajar nanti dalam babak semayang mayat. Kalau kita tak ingat apa dia sebut tu, nak je ada kira kira niat pun. Ha, usolli ala man sallaa alaihi al-imam. Fardul al-kibaya. Mamum alillahi taala Allahu akbar. Nak lafaz niat itu. Nak nama mayat tak ingat? Tak kenal siapa macam mana nak niat? Malam -mala pelanggar sembahyang sembahyang ghaib. Hmm. Kan? Bukan sembahyang hadir. Macam mana macam mana? Oh sepatutnya syariat tu je nak. Semua cantiklah tu. Ya ni jangan kata semayang mayat macam tu Jangan kata kamat macam tu Semayang mayat pun tak kerti ha, Mula lah saya bebel lagi ha, Cukup cukup. Bukan masa bebel ni Masa bagi penjelasan hmm. Baik Jadi ditutup padanya Dan semayang ia berjemaah Maka disuruhkan baginya Salatul Jamiah Siap Habis Dan sunat kemudian daripada masuk padanya Wallahualam Ha, kita belajar azan qomat ni malam ni. Ada soalan kita. Ada so, soalan. Ya. So, soalan. <laughs> Sedap soalan yang ni malam ni. Kedudukan tok Iman dan tok bila hak makan ngaji ni ada pahala. Pahala ni di atas maksud niat. Ha. Taklah bila makan gaji tak ada pahala. Taklah macam tu. Bahkan saya ngaji tok guru kalau ada orang tanya itu dia jawab gini, tuan dengar. Kalau tok imam makan gaji itu duduk rasa macam tak ada pahala, hak tak tok imam duduk makan gaji itu dapat apa? Ha, boleh faham. Jadi yang menyebabkan ada pahala tak pahala tu apa? Yang tu masalah betul ke kan lah kita punya akidah tu kan? Ha, di atas dapat gaji tu nak sebut prinsip macam ni. Taklah dengan dapat bayaran dan gaji tak ada pahala. Nak pahala ni tak bayar, bayar gaji. Waktu nanti tuan-tuan kalau pandai buat kontraktor buat rumah, saya nak panggil tolong buat rumah saya. Panggil, macam mana? Tak payah buat gaji, baru dapat apa lah. Ha, boleh, faham? Yang lah ayat-ayat orang selalu kata, tutup guru yang ajar Quran, tak ikhlas ni, duk minta-minta duit. Ya, mu duk hantar anak mu ni tak ikhlas langsung so, lagi, lagi lah. Duk suruh orang mengajar. Ingat ajar apa? Tak kira kena apa langsung. Nak makan pasir apa? Ha. Tuition boleh bagi duit. Ikhlas pula. Boleh. Ha yang ni ayat-ayat kena betul kepala otak ni. Jerut, jawab kasar sikitlah saya jawabnya ni kan. Tapi pahala tak pahala tu betul kan niat ya, masing-masing. Taklah dengan bergaji itu menghilangkan pahala. Kalau itu uh, pelajar agama dapat beasiswa, pelajar agama dapat anugerah cemerlang, pelajar tahfiz dapat ha, uh, anugerah tahfiz kan. Waktu je nak, tak ada pahala habis eh, mau buat tu. Macam tu. Waktu yang dapat pahala, mana? Kerja kontraktor tak payah banyak upah kan. Macam tu. Okey. Lepas saya jawab tuan lain. Lain? Ya. Yeah. Azam macam mana? mana? Ya. Kita niat zikir. Oh, macam tu ke? Ada. Dobit dia macam ni, kita baca Quran, dengar azan Walaupun azan bukan masjid kita, istilahnya dengar azan yang jelas Katalah surau sebelah, speaker main talau ta kita Kita dengar baca Quran ni, Allah akbar, Allahu akbar Memang lambat ke apa, katalah gitu kan ha, Macam kita lah, ni saking kita azan ha, Orang yang dengar macam mana, diam oh, Nak sebut, yang tu lah kan, jadi Hassan nak sebut Bila dengar azan ni, baca Quran pun tutup berhenti. Kalau tutup tu sebaiknya lah, berhenti. Tengah azan. Jawab, tu sebaiknya. Bercakap, niat zikir. Bukan keedah dia, bercakap niat zikir. Keedah dia, kalau ada perkara yang tak dapat tidak, kena bercakap. Istilahnya, doruri. Tak dapat tidak. Contoh kan. Ha? Dengar orang azan ni. Tengok, Tengok ada budak ni. Dia orang nak singgah nak sama jemaah. Mak dia duduk ralik ke mana tu. Anak dia jalan berlari tu. Nak masuk parit. Parit tu kalau jatuh kat patah tekuk, mampu tu. oi, Anak masuk parit tu. Orang duk azan ni. Boleh jerit tak? Boleh jerit tak? Haa boleh. Haa tu jerit lah. Tak payah <coughs> niat zikir apa? <bah>. niat <coughs> sikit apa? Dia bukan keedah dia. Sembang ni niat zikir. Tak tak? Dia bukan keedah dobit dia niat zikir. Keedah dobit dia, bila ada azan, diam, tak boleh bercakap, melainkan perkara yang tak dapat tidak daripadanya. Ha, tu tak dapat tidak tu. Lah. Ha. Sagi so, tengah-tengah azan tu nampak ada ular. Ular, ular. Ha. Ah ha, yang tu tak apa. Tengok pula. Ha. <tutom> <tutom> Itu apa? Ustaz kata tak boleh bercakap. Allah. Cendik tengok. Luruh penuh. Okey. Boleh kau faham ke? Saya jawab tu. Okey, lain. Ya. Yeah. Buka dulu. Ha. Boleh dari si kaedah tak ada masalah. Macam mana pun kaedah dia kalau ikut azan ni untuk solat kan. Macam tu. Ha. soalan tu baik dia serupa macam fenomena ni. Pasal ada ada masjid macam ni. Kita macam kita, kita kita, dah lebih banyak kan. Okay. Yeah. ada orang ada masjid dia punya pentadbiran macam ni. Masuk waktu Isyak, laluan azan dulu ha, azan betul kan lepas tu sabung aja re, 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 re. sagi tak payah azan lah dah azan dah tadi mengikut peraturan yang betul bukan macam tu pasal saya sebut dah tadi prinsip dia azan sabung sabung ha, bukan untuk menunjukkan waktu bukan azan untuk buat jemaah azan untuk solat azan untuk solat jadi kalau buka puasa bukan nak semayang lagi lah. Allah Akbar, Allahu Akbar. Macam mana? Gaduh azan. Doa apa? buka puasa dulu. Nah, macam mana pun nak azan boleh tak? Ha? Haram tak? Tak. Pasal apa? Dia bila dia tak mau makan. Dia nak azan. Azan lagi Tak ada masalah kat dia. Boleh. Tapi memang kenalah lah. Memang boleh azan situ tak lah, kan? Tapi jarak dia tak jauh mana. Uh, Okey. Dari segi boleh azan itu memang boleh azan. Kalau makan dulu lepas tu azan pun boleh. Pun tak ada masalah. Dan memang prinsip dia asal kalau ikut memang azan untuk berjemaah. Itu prinsip dia. Dan apa saya kalau saya sebut tadi kalau ada masjid yang pengurusan dia bila masuk azan masuk waktu isyak azan dulu. Lepas tu Sambung ngaji, kata kan. Sambung ngaji sambung mengajar. Nanti dah berhenti lagi terus bayang qabliyah tak payah azan dah. Pasal apa? Dia azan masuk waktu. Dari segi harus boleh buat tapi dia tak tepat macam mana yang sepatutnya. Masa sepatutnya azan untuk Solat. Buka azan untuk masuk atuh. Ha, Dia nyisipin tu lagi. Faham. Asal saya jawab solat? Azan? Jawab azan? Ha, boleh. Masa kita tak dilarang untuk melakukan aktiviti dan perbuatan masa azan. Satu, tak wajib macam dengar lagu Negaraku tadi tu. Dengar azannya, ok. Sampai habis mau jalan tu. Nak buat ikut mu Tambah pula dengar naik kereta ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, break tu. Sip. Ba, ba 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 belakang. Boleh bang tak suruh apa Tak, tak suruh macam tu betul tak? Tak buat macam tu pun betul tak? okey, memang tak disuruh pun. Kan? Ha. Kedai kaedah dengar berhenti jangan bercakap. Ha dobit dah itu. Bukan tak nak buat perbuatan. Tak nak buat perbuatan pun tak ada masalah. Ah, dia bukan haram lah kan. Ha, macam mana pun. Kalau dia nak ambil wudu, pasuk kaki, berjalan. Boleh? Boleh. Walaupun ada orang bila azan macam mana. Dia tunggu habis azan pun ambil wudu. Boleh. Dia nak tunggu, tunggu boleh. Tapi kalau nak ambil wudu, nak teruskan wudu. Ataupun masa tunggu nak ambil wudu boleh? Boleh. Sikit soal. Masa azan tu masuk tandas lah. Takkan nak tunggu habis azan, baru nak kecil kot. Selepas kecil, kecil, tabung dengan jalan. Awak ah, macam ah, mana? Pandai awak macam Okey, betul. Maksudnya, tak ada larangan untuk membuat perbuatan. Tapi mulut jangan sembah. Boleh? Untuk kau, Ya. Kalau azan, dia sembah. Masa azan? tu? Betul? Tak Azan, azan. sembah. Tak berhubung. Tak azan macam mana? Dia orang tengah azan. Oh tak lah kan hukum tu tu saya sebut lah tadi kalau tengok hadis tu oh, takut dengar tu akan tak gerang langsung man takallama hina al azan khifa alahi zawalul iman hadis surah semak apa satu hadis itu hal macam mana pun di atas hukum fiqah yang kita dah dengar tu memang betul lah ayat tu siapa yang bercakap-cakap ketika azan ditakuti hilang iman oh saya tak ada hormat dengan lafaz yang Allah pun kata ni perkataan ni tak ada lebih baik daripada hal ni wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin oh tu Allah oh, Taala puji tu Allah Taala puji kita dok sembang seolah-olah bangkang hak dia sebut tu wui siapa kita ah yang bahasa ni Atas kata sebut tu ada sebagian ulama kata haram ada kata makruh dari segi hukum memang ada ulama sebut itu tapi pandang dari segi ni Allah lah sebut Allah ni mu boleh buat tak duli ha contoh kot cukup dah Allah lah ya yeah. apa dia okey Oh, ada P.U. katanya tu? Oh. Azan tu. Ada dua soalan. Pertama, ada pernyataan yang pernah ada satu orang P.U. Sebut macam tu Tak sebut nama tak berapa kan? Memang tak mahu nama-nama Sagi mula Baratnya dia Ada PU kata Kalau masa azan Boleh bercakap uh, Tapi dengan syarat Masa bercakap Azan jawab Tak betul Dobit dia Azan diam Benda tak boleh Tak dapat tidak Bercakap Baru kena bercakap Okey Dobit dia gitu Sedap je Bukan Boleh bercakap Tapi Syarat jawab azan ha, Jawab azan Bukan fardu Yang wajib tu Diam tu kalau atas pendapat yang ulama kata wajib, yang besar tu diam tu. Hormat tu. Bukan jawab tu. Okey. itu. tu. Yang kedua ialah ha. Oh. Ha, uh, ada suruhan macam ni pula. Dia kata kalau dengar azan, kalau baring, nak bangun. Kalau duduk, nak berdiri. Ha, uh, bahkan ada yang kata, kalau siapa yang baring dengar azan, duduk baring dia nanti, nanti mati mampu banyak berat. Payah nak usung. Tambahan-tambahan uh, tu satu hal kan. Tapi keedah kalau kita bahas ni, azan dah dengar, tentu akan dah dengar azan nak buat Oh tak tak faham saya punya soalan, tak faham kalau itu. padan nak duduk baring. Bila dengar azan, nak buat Bangun siap-siap pergi masjid lah awal azan wei. ni menunjukkan tak ada ke otak. Ha tu je simple ya, ya dah. Jadi kalau dia tak pergi fatwa tu tak apa. Tapi maksudnya betul lah. Bila azan, duk baring, buat tak peduli. Ha, lain kalau macam ni. Dia duk ke masjid dah, duk ke surau. Lepas tu azan dan dia bukan tidur pun, dia saja baring. Dia saja baring. Untuk dengar azan. Dengar azan pun dia baring lah. Tapi duk, duk dengar, ambil perhatian, dengar. Baring boleh tak? Ha, baring itu tak apa. Pasal. Memang dia duk sedang ambil perhatian dengan azan tu. Dia baring tu, dia bukan dalam keadaan fenomena tidur, bukan? Tapi kalau kita tidur, pengazan, baring, macam mana? Takkan dia boleh baring lagi. Bangkit lah. tu sakit. Pederah pun, nyuruh ambil butuh kecilnya, ambil pakai baju buruk-buruk, nyuruh satu dekat. Oh, takkan nak baring. Ha, boleh? Faham kau kan? Duk biasa buat kerja hari ke? Satu tu duk tau. saja hari kena kena buat ayat itu baru oh, sedar. eh. Betul je. Ya. Ha. Jadi ada masalah kat kita tu. Ni apa? Kita tak peduli nak pi kerja jemaah yang orang duk azan orang duk panggil tu macam tak ada kena mengena dengan kita. Uh, mu Islam tak orang Kalau perempuan lainlah juga kan. Pasal dia kena sibuk dengan anak, isteri, baju, apa-apa lah tu. Eh, kat kita tak ada apa-apa pun. Tapi duduk bari. Eh. Sepatutnya dengar azan tu je dah Ha, start motor terus. Okay. Ha, eh. eh. siap. Kalau tak bangun tu, memang kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi SAW, khasnya kalau azan subuh lah. Ha, eh. ah, maksudnya kita subuh ni, dia lah antara waktu yang memang para ulama kita kalau lama kita belajar-belajar dengan apa yang benar Rasulullah sabda kan, tentang syaitan, tipu daya dia, kecohan dia. Kalau boleh kita kena bangun sebelum azan subuh. Mesti. Dia macam satu fardu lah. Macam apa? Kalau kita duk apa, azan subuh dah tak bangkit, maksudnya syaitan kencing lah eh, dalam telinga. Saya kalau arwah pakti, lalu dia selalu sebut tu, dia kata, kita ni kalau kata dia, dia kalau azan subuh tu tak dengar, tu pagi, tu kata dia, tu Azan subuh, bangkit-bangkit, dah azan subuh dah. Maksudnya syaitan nak kecing. Hari tu memang dengar nasihat, tak peduli. Pasal apa? Air kecing, syaitan masuk, ah, dengar. Penuh macam Kan? Satu, cakap suruh duduk depan, tak mari. <laughs> suruh main masjid, tak mari. Dengar azan, tak peduli. Pasal mana uh, penuh. Air kecing, syaitan. Tapi saya saya sebut ni, kawan sini, ni, ni Afrika. Mana, eh? Afrika, kan? Afrika. <laughs> saya, saya jawab soalan. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم نور قلوبنا من نور هدايتك كما نورت الارض من نور شمسك ورنا ودا برحمتك يا ارحم الراحمين ورزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم افتح لنا ابواب المعرفه كما فتحت على اوليائك واصفيائك وازكيائك واحبائك واخلائك بجاه سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين